kesukaran mendapatkan khidmat Tok Mudin bertauliah selain terpaksa menanggung kos berkhatan yang tinggi hingga mencecah 1,000 ke 3,000 baht iaitu sekitar RM138 hingga RM400 seorang. Kekangan itu membataskan kemampuan penduduk minoriti Islam di Koh Samui untuk membiayai kos dan mendapatkan khidmat Tok Mudin. Wartawan Siti Baizura Syafi'i yang mengikuti program berkhatan di pulau itu berbor ini ada laporannya. Perjalanan misi berkenaan bersama konvoi pacuan empat roda dan kenderaan pelbagai guna memakan masa hampir 11 jam untuk tiba di Koh Samui dari Kuala Lumpur. Kembara Ihsan Khatan Samui 2019 anjuran Norton versus Honor Group NGOV sejak 2011 ini mendapat kerjasama Zahafiz Travel and Tourism dan Berhad, Persatuan Pasca Siswazah Perubatan Hospital Sultanah Nur Zahirah dan Persatuan Pembantu Perubatan Malaysia Cawangan Terengganu. Lebih menarik, misi yang dilaksana bukan sahaja memberi manfaat untuk peserta, malah kepada sukarelawan sendiri bagai serampan dua mata yang berbakti kepada saudara seagama. Jadi kita datang sini, kita nak buat donation, nak bantu Mahat Tafiz dan kita nak bantu apa ni orang-orang sekitar sini. Kita buat bersunat percuma, kita buat apa orang kata kenduri rakyat, iaitu kita buat akikah dua ekor lembu pada kali ini. Pada program ini, 41 kanak-kanak termasuk seorang dewasa yang baru memeluk agama Islam berjaya dikhatankan. Kembara Ihsan Samui mendapat perhatian Datuk Bandar Koh Samui, Ramnet Chai Kuang yang turut turun padang menyifatkan program berkenaan sebagai sangat berfaedah dan memberi nilai tambah kepada orang Islam di sini. Everybody did event together and make children and everybody happy about need event for Samui Sekun. Sementara itu, penyelaras program khatan Koh Samui Zaman Muhammad berkata 20 doktor perubatan serta paramedik khususnya dari Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu dan persatuan lain menyertai program kali ini. Anggaran kos bersunat katanya RM80 seorang membabitkan jumlah keseluruhan hanya RM3,000 dan kebanyakan dana itu diperoleh daripada orang ramai dan hasil kutipan program itu sendiri. Cuma teknologi yang diorang guna tu mungkin ketinggalan sedikit berbanding di negara kita Malaysia lah. Cuma di Malaysia kita punya tenaga kepakaran. Lepas tu ramai yang boleh melakukan prosedur berkhatan lah berbanding di negara Thailand lah. Cuma melibatkan kos lah. Difahamkan di sini kalau program berkhatan biasa tu bayaran lebih kurang dalam 300 baht. 3000 baht. 3000 baht, 2000 ke 3000 baht. Seorang kosnya. Sini tak setahun sekali kita kena panggil Tok Mudin di tiga wilayah Patani, Narak, Tiwat, Jalan. Mari sini. Itu dia. Lepas tu, dia nak boleh mari satu jauh. Dalam sekitar 500 batu, 600 batu ni petani nak mari sini. Lepas tu kena bakar belanjaan, semua Mudin kena bakar belanjaan sini. Lepas orang sini sesemua tu duit tak ada. Duit tak ada. Itu dia, sampai itu sistem tu kena masuk jawi siapa slow mari siapa 2 tahun 3 tahun boleh masuk jawi. Tapi kalau ada sekali siapa 20 orang. Tu alhamdulillah lah. Dapat sepah hari ini tu alhamdulillah, terima kasih. Selain program berkhatan, Zahafiz Travel and Tourism dan Berhad turut menyumbang 2 ekor lembu untuk akikah dan dijamu kepada penduduk Islam di sana. Mereka bukan sahaja memerlukan pelbagai bantuan daripada bentuk fizikal, namun semangat dan juga kesedaran daripada mereka yang lebih bernasib baik seperti kita untuk membantu mereka di sini. Saya Bezra Syafiq dan juru kamera Nazi Kasim di Koh Samui, Thailand.